dengan nama Tuhan yang menciptakan segala kejadian di dunia Bacalah, tulislah dengan pena Wahyu yang diutuskan Risalah kebenaran untuk insan seluruh i'll

السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Wa ashahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad Rabbi yasir wa la tu'asir rabbi tammin bil khair Rabbi syahli sadri wa yasirli amri Wa hlul uqadatan min lisani yafqahu qawli Allahumma aftah alayna hikmataka wa syur alayna Min khaza'in rahmatika ya arhamar rahimin والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا جاء من الله الا اليه اما بعد ايها المسلمون اتقوا الله اتقوا الله عسكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون الحمد لله الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل نعمه pertama mula selama marilah kita sama-sama merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah azza wajalla atas segala nikmat yang Allah telah kurniakan kepada kita hari ini nikmat ketaatan nikmat amal iman yang mana nikmat ini hanya diberikan kepada orang yang Allah kendaki. yang hanya yang Allah kendaki saja yang akan dapat Yahdillahu linurihi may yasha Allah memimpin hidayah dan petunjuk kepada siapa yang dikehendakinya. Maka mudah-mudahan kita semua terpilih dalam golongan yang Allah berkehendak. Atas diri kita ini, erti kata lain dengan geraknya Allah Ta'ala ini menggerakkan kita untuk terus istiqomah. Di dalam amal ketaatan. Di dalam kita terus istiqomah. Duduk dalam taman-taman syurga secara maya ini untuk kita tiada lain untuk mendapat rida Allah Subhanahu Wa Taala nak dekat dengan Allah ini adalah dengan iman dengan iman iman ni dia kena ada kefahaman adapun orang yang ada iman kefahaman sudah pasti dia beramal jangan kita tersalah faham jangan kita tersalah sangka nak mendekatkan diri kepada Allah itu dengan amal kerana Al-Quran telah membuktikan, Allah telah menyatakan. Contohnya sangat kita kena ambil iktibar. Bagaimana iblis, la'natullah, yang mana penuh dengan amalan, banyak dengan amalan. Namun berakhir dengan kekufuran, kafir. Tempatnya di neraka jahannam. Kerana apa? Kerana terganggu keimanan dia. Terganggu kefahaman dia. Iblis itu keturunan jin kana minal jin disebut jin dia ada persamaan dengan manusia dari sudut tanggungjawab dari sudut komposisi ataupun komponen di dalam seperti akal nafsu jiwa itu ada pada jin adapun pada fizikal berbeza daripada kita maka bila kata iblis gagal memahami tentang kefahaman yang benar. Memahami tentang kefahaman yang benar sebagai hamba Allah. Maka di situlah berpisahnya. Terpisahnya Iblis dengan Allah SWT dalam konteks yang mana akhirnya menjadi musuh yang nyata. Allah kata. Jadi sedang jemaah yang memulakan Allah SWT, Alhamdulillah. Kita terus berdoa kepada Allah SWT, berharap kepada Allah SWT. Supaya Allah terus pilih kita. Untuk terus berikan kita kefahaman di dalam kita penuh kehidupan ini dengan keimanan yang benar beri kita kefahaman dengan penuh kefahaman yang penuh kafah eh amalan mungkin kita tak mampu penuh dari sudut tambahan-tambahan yang wajib tu kena penuh tapi kefahaman tu kena penuh kefahaman tu tidak boleh 50 50 30-50-50 dia kena panggil jazam putus dia kena jelas dia tidak boleh ada was-was Allazi waswisu fi sudurin nas. Dia tidak boleh ada waswas. -was. Dia kena ada keyakinan. Bila ada waswas, -was, maka dia akan pergi kepada keraguan. Bila ada keraguan, maka jauhlah kita daripada kebenaran. Bila jauh daripada kebenaran, maka bimbang-bimbang kita duduk di dalam kesesatan. Walau dhalin tu. Kita minta kepada Allah Ta'ala. Ihdina suratul mustaqim Suratul ladhina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim Waladhalin Amin ha. Baik, Alhamdulillah InsyaAllah pada malamnya penuh barakah ni Kita akan teruskan pengajian kita Dalam pengajian online kita insyaAllah Dalam bab pengajian hikmah Di dalam kehidupan ha. Ni dalam usul yang kedua Dalam perbahasan kehidupan Kita dah masuk pada perbahasan amanah dalam konteks amanah ini kita nak bincangkan tentang dipanggil kefahaman hikmah. Dipanggil hikmah ni sebab dia berkaitan dengan akal. Disebut hikmah dia berkaitan dengan akal tetapi bukan akal yang duduk pada fikiran semata-mata, fikiran yang yang hanya terlihat, yang tengok pada zahir saja tapi adalah fikiran yang datang daripada iman, dipanggil zikir. Fikiran yang datang daripada kesedaran. Ya. Baik. Jadi kita nak melihat ikmah di dalam kehidupan ini. Maka kita menyambung lagi pada tajuk mengatasi kejahilan, kebodohan itu dengan kefahaman. Baik, kefahamannya bagaimana kita nak bentuk ini sedangnya mahu yang memulihkan Allah SWT. Maka kita akan lihat peranan ataupun amanah pada akal itu. Maka pada akal inilah nanti akan berlakunya kekhilafan, kesilapan. Contoh, hati ini dia mempunyai rasa. Hati, Allah campakkan rasa. Contoh dosa dan pahala. Dia ada rasa dia sebenarnya. Dosa, itu rasa resah gelisah. Pahala, itu rasanya tenang. Sebab itu kita boleh duduk, contoh dalam majlis-majlis ilmu, apatah lagi duduk di taman-taman syurga yang di masjid. Ustaz tenang, Ustaz Allah seronoknya tenang. Bukan senang ya, senang beza. Senang ini boleh duduk pada dunia abi tenang tidak boleh duduk pada dunia. Tenang itu duduk pada akhirat dan pahala sebenarnya. Jiwa. Adapun senang itu boleh berlaku pada keadaan, keadaan yang senang. Ha, itu boleh berlaku. Adapun tenang ini hanya duduk pada amalan. Ha, jadi bila kata duduk pada amalan kita tenang. Tenang dia. Ha, itu itu kita boleh rasa tenang. Adapun duduk pada tempat-tempat yang jauh daripada pahala, daripada keredoan Allah, dia jadi resah gelisah. Ha, tapi bila dah terbiasa dengan resah gelisah, tak, tak terasa lah. Dah terbiasa. Ha, dah terbiasa dengan resah gelisah, maka dia tak dah tak ha, rasa lah. dia dosa begitu. Sebenarnya, resah gelisah itu mengundang kepada dosa. Ha, dia tenang, mengundang pada pahala. Baik. Namun akal ini, Ha, yang, yang akan yang akan buat kita kenapa ustaz dah tahu buat juga kenapa akal akal ini hanya akan kadang-kadang tersilap dalam percaturan dalam kita menilai sesuatu perkara yang berlaku akal inilah kadang-kadang mudah dipengaruhi oleh keadaan oleh nafsu nafsu pengaruh akal untuk untuk menyatakan dalam satu keadaan yang bersalahan dengan hati dia dia berlawanan dengan hati dia sebenarnya. Hati dia tak mau, tapi kerana akal telah manipulit hati, hati dia. Kerana apa akal boleh manipulit hati dia? Kerana nafsu dah menguasai akal dia. Fikiran lah, fikiran eh. Adapun akal yang utama itu jiwa. Sepatutnya bila jiwa yang mendominasi, jiwa yang mengungguli perkara itu, maka dia, dia mampu kontrol akal dia, dia mampu tundukkan nafsu dia. Tetapi bila kata akal tu duduk depan dan di depan itu pula ada depan lagi apa dia nafsu. Maka nafsu yang bagi arahan kepada akal lalu tertutuplah hati dia. Menjadi suara yang kecil, tergapai-gapai memanggil-manggil tuannya, "Jangan, jangan, aku tak suka." Lambat solat contoh, "Jangan, aku tak suka lambat solat." Dia semakin lama tertutup, semakin lama tertutup suara hati itu tak terkeluar. Suara hati itu tak keluar yang ada hanya nafsu yang mengarahkan akal tersebut. ini yang berlaku. Jangan duduk dalam kuliah ni, jangan katanya. Ha? Nafsu tu pula bagi. Tak payahlah, tak payahlah. Tapi hati kata nak, nak, nak ha, tu. Akal kata tak apalah, dah banyak kali dah tak payahlah katanya. Nafsu pula bagi instruction. Tak apa, malam ni kau rehat katanya. Ha, nampak kat mana? Kisah 8 dekat situ. Ha, nah. Di situlah kesilapan. Ada pertembungan antara fikiran tadi, akal fikiran yang mana pertembungan itu berlawanan dengan fitrah. Ini fitrah. Ini. Dengan amarah. Amarah, fitrah, amarah Dia akan bertembung. Amalan ni kita nak sambung perbincangan kita. Sidang majlis memuliakan Allah SWT Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Khair Perbetulkan niat. Sebelum saya sambung panjang bila bawah ni. Perbetulkan niat kita pada malam ni. Dan selama-lamanya lah. Dalam mengikuti pengajian ni. Perbetulkan niat. Semata-mata untuk kita memperbaiki. Diri kita ini. Nak mencari ridha Allah. Bukan mencari. Ada ha, ganggan tu mencari pasangan. Ha, mencari kawan. Mencari-cari. Ha, jangan main-main. Ha, lari niat. Tak dapat apa. Ha, lepas tu kalau ada pula tu. Dia duduk dalam kuliah. Duduk dalam pengajian. Jadi penuntut. Dalam sekali jadi jemaah Ustaz Farid Abu Aulia. Tiba-tiba bawa salah laku yang boleh memfitnah balik pengajian. Hati-hati. Hati-hati. Ha, jangan mengaku jemaah kalau macam tu. Ha? Jangan jangan salah laku begitu. Ha, nah Baik. Jadi sedar jemaah yang mulakan Allah SWT. Sebab kita kena tunjukkan contoh tauladan yang baik. Apatah lagi bukan sekadar um, mengaku-ngaku itu tapi kita bimbang nama Nabi SAW, nama Allah SWT itu kita duduk dengan Allah, kita bawa nama Allah, kita bawa nama Nabi SAW tapi kita tidak bawa akhlak dia, kita tidak bawa satu sifat yang mana bila dengan Allah ala bi qulub lah dengan Allah jiwa jadi tenang muka jadi tenang orang dengan dia senang nah, itu sebenarnya realiti kehidupan kita bila kita bawa Allah itu pastikan zahirkan ketenangan bukan lagi kegelisahan, bukan lagi kesedihan sana sini bukan. Tapi ustaz saya tengah nak menuntut nak belajar silakan. Belajar, perbetulkan, perbaiki azam. Sebab itu sesiapa yang bersungguh-sungguh. Sungguh-sungguh dia. Alhamdulillah saya tak nak share saja. Ada yang mesej personal tapi saya simpanlah tak apalah. Personal saya je cukuplah. Ramai yang bagi tahu ustaz saya bersungguh, berubah, rasa impact dia. Saya daripada situlah datang satu kesungguhan, Masya Allah, rasa satu tugas menyampaikan itu, Subhanallah, kata Nabi SAW, Seseorang dia, yang mula terbuka ijab dia, Dapat hidayah, petunjuk, agama makin dekat dengan Allah, Itu lebih besar daripada unta merah. Tugan jaran dia. Unta merah ni, juta harga dia. Kalau ganjaran dunia ni seorang tu kira seorang detik hati dia nak berubah 2 juta. bagi berat begitulah. Ah ha, tu dia. Adapun bila dia beramal pula Allah Akbar. Dia beramal, dia betulkan balik salah faham dia. Dia, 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 dulu salah faham. Dia sekarang ni dah betul kepahaman dulu perangai tak betul sekarang dah betul. Dulu dia jarang um, sebut Allah dah sebut Allah sekarang Allah. Lagi tak terkiralah tu. Itu panggil ilmu yanfa'. Ilmu yanfa'ubih. Yang memberi manfaat. Ha, itu pelaburan saya. Ha, Okey. Jadi anda sampai-sampaikan. Ajar kepada anak. Ajar kepada. Jadikan anda sebagai asbab untuk orang lain turut berubah. Asbab. Elok-elok orang ni jadi gelabah-gelabah. Resah-resah. -gelabah, tapi duduk dengan anda. Kerana sifat anda tu telah berubah. Dia pun berubah. Eh. Relax. Sabar. Tenang. Nampak. Dia pun berubah uh, asbab kita ni membawa satu karakter yang reflect kepada sifat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, reflect pada kebenaran. Yang mana dunia ini kalau kita lihat pada kebenaran itu satu benda yang kalaibun. Pemainan-pemainan bukan benda yang perlu distreskan. Jadi bila kita jadi orang yang membawa kepada kebenaran, maka orang stres-stres dengan dunia datang dengan kita lega orang stres-stres dengan dunia datang dengan dia kita lega. Lega dapat dunia Dah. Dia dapat buah fikiran, buah kata-kata hikmah, percakapannya jelas, hatinya lapang. Kadang-kadang orang datang jumpa kita bukan nak duit tentua, dia nak dengar cakap. Dan memang hak atas saudara kita ni hak. Antara salah satunya adalah bila diberi dia minta nasihat, bagilah nasihat eh nasihat aku sikit. Ah, bagi nasihat. Bagi dia nasihat dan nasihat mesti yang bernas. Jadi yang bernas. Nasihat-nasihat yang membawa orang dengar, membawa kepada ketenangan. Dia datang serabut-serabut dengan keraguan. Dia duduk dengan kita dapat ketenangan. Allahu Akbar. Duduk-duduk kita datang kelang-kelibut. Allahu Akbar. Eh? Duduk dengan kita dah jadi tenang aini ha, ini kita nak ingat tu bila kata kita berazam ini ini inilah misi dakwah tuan-tuan lah, orang menilai pada sudut kehidupan kita orang menilai dan yang paling penting Allah menilai kita dari sudut performan kita jadi ini kena di, diberikan dipanggil apa tumpuan yang tinggi ya eh? tumpuan yang tinggi kepada kesan hikmah ataupun hasil daripada pengajian mesti ada kesan dia. Eh? Baik. Jadi Alhamdulillah sedang nyembah Allah Ta'ala. Begitu juga kepada yang menuntut juga. Ha, dulu saya pernah ingatkan dan saya ingatkan lagi. Niatkan untuk rukiahkan diri. Niat untuk rukiahkan diri, untuk bersihkan apa saja perkara-perkara mazmumah, perkara-perkara yang boleh merosakkan keyakinan kita. Apa perkara yang ada dalam diri itu, dia duduk dalam majlis ilmu ni tuan-tuan, apatah lagi majlis ini benar-benar nak memecahkan kebatilan sebab kita bertunjangkan kebenaran jadi bila gelap bertemu dengan cahaya maka dia takkan boleh tahan maka hilanglah kegelapan maka niatkan setiap kali duduk dalam majlis ilmu niatkan nak bersihkan segala kerosakan, kekotoran apa saja sebab bila anda duduk dalam majlis ilmu apatah lagi dengan niat begini cakap begini kalau tuan guru ke, satizah mana ke tak cakap pun jadi juga. Apatah lagi dia niat cakap begini, apatah lagi dia akan jadi lebih, uh, dia panggil apa, mujarab dia tu, mustajab dia lebih. Sebab apa? Sebab dalam konteks nak menghilangkan gangguan, kesakitan, apa sajalah, dia pokoknya asasnya kefahaman. Kalau kita faham, maka kalahlah kebatilan gangguan-gangguan itu nak membuat kita hilang keyakinan. Jadi bila kita duduk dalam majlis ilmu, kita datangkan keyakinan insya-Allah. Hilanglah segala keraguan kebatilan itu semua, insya-Allah. Jadi saya nyambungkan on talak. Baik, berbalik dengan perbincangan kita tadi. Khair. Maka bagaimana boleh berlakunya? Ha? Bagaimana boleh berlakunya? Saya nak saya nak tunjukkan usul dia. Ya? Usul ataupun susur jalur. Kepada berlakunya kejahilan tadi atau kebodohan. Baik. Saya nak bagi tahu bagaimana perkara ini boleh terjadi. Baik, dalam jiwa kita ni ada fitrah, fitrah. Fitrah. Allahumma salla alaihi. Kembali kepada agama yang fitrah, Allah Allahumma salla Maka fitrah ini dia akan kembali kepada Allah. Baik, bila kata fitrah kembali kepada Allah, itulah namanya Aidul Fitri. Kita nak masuk nanti Ramadan al-Mubarak. Nak pergi ke fitrah, kita akan melalui satu proses saum. Menahan diri. Okey. Menahan diri inilah dalam ibadah puasa kita panggil nak pergi ke fitrah kena menahan diri. Diri yang mana? Diri yang dikuasai oleh nafsu. Yang mana asalnya kita bersih fitrah kata Nabi SAW alaihi hadis. Lahir-lahirnya kita di muka bumi ini baby bayi itu seperti kain putih dicorakkan Yahudi dan Nasara oleh mak ayah dia. Ibarat macam belakang ni lah tentang pet ni putih. Kemudian diconteng-conteng mengikut kepada atur acuannya. Baik. Adapun kita semua dari Allah. Inna Lillah Wa Inna ilahi Rojiun. Dari Allah dan kepada Allah kembali. Baik. Bila kata fitrah, ini nak kembali kepada Allah. Dia akan ada pertemuan dipanggil nafsu. Baik nafsu ni yang paling rendah dan paling besar. ataupun yang payah itu amarah. Dia panggil amarah. Panggil nafsu. Nafsu amarah. Baik. Nafsu ni. Apa asah nafsu? Nafsu ni. Asahnya adalah dunia. Benda. Ha, itu dia punya. Pembuka bicara dia. Nafsu. Dia kebendaan. Bila amarah ni. Kesinilah. Ha, itu kebendaan. Nafsu amarah. Khair. Bila kata fitrah, nafsu amarah, bertembung ini, fitrah ini, maka fitrah duduk kat mana? Jiwa. Fitrah ni duduk di jiwa. Kolbu. Lalu dipanggillah suara hati. macam mana boleh jadi bodoh ni tuan-tuan. Ayat dia mudah terang-terang cerita kan. Macam boleh bagaimana boleh ada kebodohan ini? Apabila suara hati ni tertutup. Tertutup. Sebab suara hati di jiwa ni jiwa ni tuan-tuan dia membawa kepada fitrah sepatutnya. Dia bawa kepada Allah. Tapi bila tertutup suara hati ni oleh oleh apa? Oleh amarah. Amarah ni membawa kepada kerosakan lah. Malah amarah ini dia sudah kontrol. Dia sudah kontrol akal, fikiran. Maka akal fikiran ini yang mana, saya lukis kat sini lah bagi nampak ya. Allahumma s.a.w. Yang kita gunakan untuk melihat. Bila kata akal fikiran ini yang digunakan untuk melihat yang zahir ini dikuasai oleh nafsu amarah. Lalu terhalanglah dia daripada mendengar suara hati dia telah ditutupi oleh nafsu amarah lalu suara hati ini tertutup lalu akal ini yang mana melihat zahir ini okey adapun dalam hati dia sudah tahu sudah dimasukkan tahu dosa pahala sudah tahu tetapi terhalang dia oleh nafsu amarah. Sebab apa terhalang dia? Jahil. Jahil. Baik. Nafsu ni ustaz. Eh, bab, no nafsu. Ya. Nak tundukkan nafsu dengan apa? Ilmu. Barulah dia boleh tunduk ilmu apa? Ilmu yang membersihkan dia. Tazkiyah. Ilmu apa yang membersihkan dia? Itulah ilmu dipanggil keutamaan bagi segala ilmu. Itulah akidah. Tauhid. Ilmu yang memperkenalkan kepada Allah. Maka nafsunya akan tunduk. Nafsunya akan tunduk dengan Allah saja. Selain tu, dosa pahala ni, hmm. dosa pahala ni, kau tak takut api neraka ke? Kau tak takut? Mm, kau je lah masuk. Aku, kau masuk dulu. Uh, kau, kau je lah masuk syurga. Kan? Macam isteri-isteri contoh. Contoh. Macam tadi saya dapat satu WhatsApp pada seseorang itu. Isteri dia kata apa? Saya lebih sanggup berdosa Daripada tersiksa. Saya lebih sanggup. Berdosa. Daripada tersiksa. Tengok. Ha, tengok. Kekecelaruan. Kekeliruan. Anda ingat orang takut dosa-dosa ni? Kalau orang takut dosa ni. Baiklah semua orang. Tak takut tuan. Semalam saya cerita pasal dosa pahala kan. Nak pahala. Ha, malam ni kita cerita pula usul dia. Ha. Awak tak nak pahala ke jadi isi soleha? Awak je lah. Dia bubuh balik kat suami. Awak tu. Ah, ha, nampak? Kita suruh dia nak pahala, dia boleh agiu balik. Pahala, pahala. Sebab apa jadi begitu? Sebab ada halangan. Nafsu amarah ni tengah besar. Dia tengah mendominasi, dia kontrol akal dia, malah melihat zahir ini tanpa ilmu, maka yang dilihat itu semuanya yang buruk. Bila akal zahir ni tentu tak mampu melihat kebesaran, dia akan melihat kerosakan. Tuan-tuan lihatlah apa yang terjadi akhir zaman ini. Banyak kebaikan atau banyak kerosakan. Renunglah. Sebab tu ketika Allah Subhanahu Wa Taala berkata kepada malaikat wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifah betul malaikat pun jawab qulu ataj'alu fiha may yusinu fiha wa yasfiku dimaa Qalu ataj'alu fiha man yusinu fiha wa yasfiku dima Bukankah manusia nanti akan buat kehancuran, pembunuhan, pertumpahan darah? Kenapa mereka buat? Lalu malaikat menjawab, Nahnu kami nusabbih memuji kamu Allah katanya. Tak cukupkah kami yang memuji kamu? Kenapa nak jadikan manusia yang akan buat kehancuran ini? Kerana pada manusia ada nafsu. Ada nafsu. Nafsu ni kalau tidak dibentuk, maka dia akan buat kehancuran. Misi kita nak tundukkan nafsu. Hidup ni tuan-tuan nak tundukkan nafsu. Itu je. Kalau nafsu boleh ditundukkan, jaya orang itu. Nafsu ini yang besar dia, so, itu yang Nabi bagi tahu. Wanita dan harta. Ha. Dua ni besar ni. Bukan kaleng-kalengnya nafsu ni. Jangan no, main-main. Nabi dah warning. Nabi bagi peringatan. Takutlah kamu kepada wanita. Takutlah kamu kepada harta. Yang ni dunia. Kita ingat takut apa. Takut apa. Rupanya pada wanita ni ada hawa. Hawa nafsu. Hawa nafsu. Dah harta ni apa pula Ustaz? Harta ni kayu api dia. Bahan bakar dia. Api letak kayu makin naik lah tuan-tuan. Makin marak dia. Makin marak, makin marak. Hawa tu dah api. Hawa. Sebab bagian makin hawa. Saung. Sebut saung pun dah Ha, tengok, dia nak nak tundukkan yang mana? Badan yang zahir, diri yang zahir atau diri yang batin? Sebab tu wanita ni boleh hawa dia itu bukan dengan kemarahan. Tapi hawanya itu cukup untuk menutup manusia daripada melihat kebesaran Allah. Ha, jangan main-main. Sebab itu sesiapa yang melepasi dua fitnah besar ini maka dia berjaya besar tuan-tuan. Sebab itu sehebat sehebat-hebat lelaki berjaya menundukkan nafsu dia dan nafsu wanita dan tidak akan ditundukkan dengan harta. Tu sehebat-hebat lelaki. Sebab itulah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam berjaya menundukkan harta wanita. Bukan kerana nafsu Tengok orang oh, jahatnya. Kapitalis jahatnya. Mem mengatakan pada wanita jangan Itu nafsu lah tu. Kawin sebab nafsu lah tu. Tapi memang betul sebab wanita ni duduk ni nafsu. Lelaki sama lah. Wanita. Lelaki pun wanita kan dari diri lelaki. Adam dan Hawa. Dah. Ni. Nafsunya. Lelaki memang dari sebab tu ramai Adam ni kecundang dengan Hawa. Memang diri dia. Memang dia kalah dengan perempuan. Oh, perempuan ni surrender. Pum, tumbang. Barsisa. Barsisa, tuan-tuan. Ulama' besar. Barsisa Bani Israel. Tumbang dengan apa? Dengan Iblis? Hmm. Dengan perempuan. Sebab tu jangan main-main. Anda jangan cuba-cuba nak kacau perempuan yang mana belum kahwin. Pantang belum kahwin nak perkenalkan-kenalan ni kadang-kadang tu kan. Pantang saja. Menjadi jadi ke saya? Lepas tu dah kahwin pun sibuk. Oi, oh, ini bagusnya kalau kahwin lagi dia tak tahu. Dia tak tahu bala besar nak masuk. Ha. Jangan main-main. Ha. Kalau betul-betul anda ada seorang panglima yang boleh menundukkan nafsu, silakan. Tapi kalau dengan duit pun kelang kabut lagi, bukan sebab ada duit tak ada duit. Dengan duit pun rasa macam, habislah matilah aku. Hei, matilah aku. Hmm, tak payahlah. Sebab bakaran api, bakaran pada nafsu itu harta. Sebab tu minta mak orang perempuan. Minta maaf. Tapi anda, saya kena bukakan cerita ini supaya anda terselamat. Itu tandanya. Hmm. Tak boleh cayalah lelaki kalau tak kalah dengan wanita. Ha, kena tengoklah diri dia siapa dulu. Hmm. Kena tengoklah diri dia siapa. Sebab itu bila kita bagi tahu dalam konteks diri dan tak bolehlah dikatakan wanita itu kalau dia tidak bernafsu. Ha tu dia. Ha tak salah cerita ni. Nampak lembut itu. Sekali ular ular tedung. Kata ha, Al Imam Al Ghazali wa Ta'ala mengumpamakan perempuan ni umpama seperti ular senduk, ular tedung. Lembut gemalai. Dia tak tengking, dia bukan kingkong tuan-tuan. Perempuan tak boleh jadi King Kong. Tak perlu. Dia jadi ular sendok. Ah ha, duduk macam ni kan. Sekali dia patut mati. Ha. Jadi sedang nyemang yang mulakan Allah oh, Ta'ala. Saya nak cerita bab ni ni. Ha, nanti bukan nak cerita di nafsu ni. Saya nak bagi tahu. Besarnya nafsu ini kerja dia. Sebab tu duduk dalam majlis ilmu antaranya adalah menundukkan nafsu. Tu jelah. Tapi niat kena betul lah jangan menunduk. Ini ke dalam duilah ni. Duduk dalam online ni. Ni sebab itu kan kadang majlis ilmu laki pun laki apa laki depan perempuan belakang. Sebab kat dalam online pun dah tengok-tengok ni mana yang boleh aku masuk lain ni. Dalam online pun boleh tengok. Apatah lagi tengah depan-depan. Oh, boleh tahan. Okey tu, okey tu, okey tu. Kelain juga niat dia tu, radang tu. Inna wa inna ila rijuk. Yang perempuan pula, perhiasan, sebaik-baik perhiasan dunia itu wanita, soleha. Tapi sebab dia soleha tu dibuang, dia jadi sebaik-baik perhiasan, maka memang dia suka berhias dan cari perhatian. Perempuan, Memang ada pakar dalam menarik perhatian. Ustaz sudah tutup semua dah Ustaz. Tak, kamu tutup lah macam mana pun. Perhatian tetap perhatian. Ha, Iblis tahu yang mengerjakan ni, menggodam ni. Yang apa? Iblis lah. Iblis lah yang akan menjadi mastermind dia. Dia godam nak su. Kemudian dia akan masuk kat mana dia nak masuk supaya hati tertutup tak dengar suara hati yang dengar akal ya akal tu nampak macam logik oh ini boleh tahan ni faham ni macam rupanya penasihat dia nafsu iblis ha, dia dah tak boleh out of control ada lah orang tanya ya ustaz macam mana ni ustaz ada ni dah lama dah saya tak reply dah dia menyimbok tu tapi saya ingat ni sisi cerita ustaz ialah so isteri dia dah bagi kahwin lagi tapi ha ni dia ustaz dah bahasa mudah ni dah gila bayang. Pun jenis macam tu pula Allahu akbar. Kita nak tak kenapa? Hmm. Ha macam tu. Tonton lelaki ni kan ha, kita kena buat kayu ketuk macam tu dia. Tu bahasa dia. Ha. Dia memang afo of control sebab iblis ni dia pakar dia dia tahu kat mana dia menyelinap dia masuk dia tahu dia bubuh nafsu depan dia bagi penasihat dia dah hilang kontrol dia hilang kontrol yang disangkakan baik rupanya buruk yang disangka buruk Itu sebenarnya baik Apa masuk buruk menjauhkan menjauhkan yang disangka disangkakan uh, baik itu mendekatkan, mendekatkan mendekatkan sebenarnya itu buruk Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Tentulah sidang jemaah yang mulakan Allah Subhanahu wa taala yang menjadi mastermind adalah iblis. Hmm. Gila bayang macam mana Ustaz? Ah, ha, gila bayang ni macam mana gila bayang? Bayang mana bayang? Dia tengok macam ada. Dia cari-cari. Rupanya -cari bayang. Itu maksudnya gila bayang. Perumpamaan. Bayang. Dia tertengok-tengok. Tertengok-tengok. Kan ah, bayang. Nampak bayang-bayang terkali. Bayang-bayang terkali. Padahal tak ada. Tak jadi apa-apa lagi pun. Tak ada apa hubungan pun. Kaitan pun tak ada apa. Ngalahkan isteri kadang tu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Baik, ada saya buka cerita ni mula, dia akan buka lah semua keyword password dah habis. Nampak? Saya nak ceritanya akal ni dia akan tertutup dengan nafsu ini. Bahaya. Dan malah akal inilah yang akal mata, akal yang zahir ini yang akan lihat dunia ini bahayanya melihat dunia yang diarah oleh nafsu tertutup dosa pahala maka dia buatlah dunia ni ikut suka dia sebab tu macam tadi yang saya kata ada whatsapp tadi saya lebih rela berdosa katanya daripada hidup terseksa dia lebih rela berdosa oh tu dia daripada hidup terseksa masuk berdosa apa contoh minta penceraian saya tak nak menanggung dosa lah ataupun perceraian tu katalah tu dosa daripada hidup tersiksa ah ada macam tu dia macam-macam lah tapi statement dia lah statement tu sangat-sangat keliru lah statement itu sanggup berdosa kerana tak nak tersiksa sedangkan tersiksa itulah dosa ha, nampak tidak Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad baik sebab tu tak tahan kelas ni kelas ni buka habis eh, fi jangan main-main tuan-tuan dengan kuasa Allah sebab kita nak cerita nak sungguh-sungguh berubah. Bila nak sungguh-sungguh berubah, kalau kita tak boleh kena pasti punca masalah, berubah apanya? Tak berubah lah. Kalau kita sungguh-sungguh nak berubah, pasti kita kena tahu punca masalah. Supaya kita tak mengulangi kesalahan yang sama. Jadi bila duduk dengan niat begini, kelah begini, maka dibukakanlah semuanya. Dibukakan semuanya. Ha. Maka dibukakan, maka kita akan lihatlah satu persatu. Talibis tali tali-tali ataupun jarum-jarum yang menyebabkan kejatuhan. Ha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya, sebab tu jangan terkejut. Ada orang dia cita dosa pahala dia tak masuk. Sebab apa? Sebab ini, macam saya tulis ni. Kalau saya susun balik, begini. Dia ada blok-blok dia. Mudah-mudahan ni buat kita mudah faham lah ya. Okey, ini blok yang pertama ini adalah untuk saya namakan dia akal tadi, fikiran ni. Okay, fikiran ni dia akan melihat. Ha, saya tukar ha, uh, lihat terbalik ke sini. Eh? Ni melihat. Okey. di sinilah akan ada satu blok besar yang mana blok ini yang dinamakan tadi terhalang dia yang memberikan dia uh, nasihat itu ni nafsu ni yang menghalang dia daripada menengah hati jiwa nampak nah, tu susunan dia ini nafsu kita buat kuning. Kita orange sikit. Yang ini tak nampak tuan-tuan. Eh? Ini raib. Ini raib semua ni. Yang inilah nanti. Bila kata nafsu ni. Orientasinya apa? Nafsu ni orientasinya apa? Keadaan. Perasaan. Kebendaan. Baik. Tahu ni daripada Al-Qur'an kan ni tuan-tuan. Eh? Ini semua sebab berpegang pada Al-Qur'an Allah bukakan ni. Kemajuan Al-Qur'an mem memberi petunjuk kepada ketamadunan sebenar manusia sepatutnya. Kadang-kadang ha, kita nak berpegang Al-Qur'an, nak berpegang tapi masih lagi tak nampak Furqan. Masih selagi Al-Qur'an itu Furqan, pembeza. Jika dengan Al-Quran anda tak mampu membezakan apa yang berlaku, maka anda tidak ikut Al-Quran. Sebab Al-Quran itu membezakan yang mana hak, yang mana batil, yang mana fikiran, yang mana nafsu, yang mana hati. Kita boleh bezakan. Tuan -tuan. Dengan apa? Dengan Al-Quran lah. Bukan dengan akal kita. Akal kita pun lemah. Nak, nak beza macam mana? Macam mana Ustaz boleh? Dengan Al-Quran lah. Apa dalil aku? Yahdillahul-inurihi mayyasyak. Allah memberi hidayah dan apa tunjuk pada siapa yang aku kendaki. Aku nak dia tahu benda ni. Melalui apa? Mulai fikiran. Allah suruh renung, renung, renung. Ah ha, Kan? Bila renung. Dia begini tuan-tuan. Saya nak cerita dia punya kronologi dia. Kronologi dia. Eh? Dia datang dengan ilham tuan-tuan. Haa. ni hikmah ni. Ilham eh. Ilham ni membawa kepada kebaikan. Ilham kebaikan ni. Ini, ini namakan ilmu lah. Macam mana boleh dapat ilham kebaikan ilmu ni? Sebab datangnya satu seruan berfikir. Ulul albab. Ulul albab. Alladhi khalaqa. Alladhi khalaqa. Ha ah, ni pegang ni. Saya nak sharekan kepada anda semua. Bagaimana kita boleh digest. Kita kita gunakan. Kita berpandukan Al-Quran. Kita dapat ilham. Baik, dapat ilham ni, ilham kebaikan ni apabila kita berfikir kejadian. Kita berfikir kejadian, merenung kekuasaan, merenung. Kekuasaan apa? Allah. Kita, ini katanya ilmu akidah ni. Bila kata merenung kekuasaan Allah, berfikir, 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 renung, macam mana masalah ni? Macam mana cara ni? Macam mana cara ni? Mencari cara bukan mencari mencari alasan, cara berfikir tentang khalaqah, kejadian-kejadian hidup rumah tangga, berfikir renung rumah tangga, renung kenapa manusia bergaduh, renung. Dia ni jenis berfikir, berfikir kebesaran. Apa hikmah di sebalik ni? Bila dia berfikir dan berfikir dan berfikir, sebab ini disuruh oleh Allah. Al-lazina yazkurun Allah haqiyaman wa ku'udan wa ala junubihim. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal-ard. Al-lazina yazkuruna Allah, yazkuruna Allah kiyam, ha diri, duduk, baring. Maknanya hidup dia, 360, dia sering kali mencari ilham bersandarkan kejadian yang berlaku sehari-hari dalam hidup dia. Dia cari ilham, dia cari ilham. Melalui cara ilmu, mencari cara muzakarah, memulai cara, melalui cara dengan merenung, melihat, maka datanglah satu simpulan ataupun satu solusi dinamakan kebaikan. Kebaikan inilah yang akan dikeluarkan kembali menjadi manfaat. Manfaat itulah dikongsikan yang di atas ini. Ni dapat balik. Kita renung, kita renung macam mana nak cerita. apa tak akan senang. Tak apalah kita balik kepada Quran dan Sunnah. Tak apalah nafsu ni, tak apalah kita pandang. Siapakah sudah kita cerita benda yang sama? Lala sekali ikut benda yang sama, berbalik perkara yang sama. Kita tak boleh nak nak bezakan. Maka sebenarnya kita belum duduk dalam kebenaran. Kalau kita tak mampu nak membezakan yang mana hak, yang mana batil, yang mana nafsu, yang mana jiwa, yang mana fikiran. Maka kita tak mampu hidup dalam kebenaran. Ha ini, ini caranya bila kita dapat ilham ini berfikir, merenung berfikir perjalanan hidup. Lalu Allah berkehendak atas dia Yahdillahu linurihi man yasha An-Nur ayat 35 Yahdillahu linurihi man Dan kita meminta tolong ke Allah Hari-hari kita baca 17 kali Ihdina siratal mustaqim Ihdina siratal mustaqim Ihdina siratal mustaqim Itu doa Siratal ladhina an'amta alaihim An'am ta'alaihim yang mendina nikmat atas siapa orang yang dapat iman ni orang dapat kebaikan. Maka ketika diberikan ini, maka terbukalah hijab-hijab yang tertutup. Yang mana alamal insa nama alam ya alam Allah bagi tahu melalui kalam-kalam guru, kalam-kalam ulama, kalam-kalam nabi Allah bagi dia masuk input-input input, maka terbukalah apa yang tertutup selama ini maka nampaklah dia tentang perbezaan ini. Sebab tu ilmu tu berkembang, ilmu tetap berkembang, akan berkembang, akan berkembang. Ilmu akan sentiasa ke depan, ke depan. Sebab ilmu memang di depan. Jadi takkan ada istilah ilmu ke belakang. Dia ilmu mesti ke depan apatah lagi ilmu membawa kepada akhirat. Ilmu yang membawa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mesti mampu membezakan, apatah lagi dunia ni lagi mudah dia nak bezakan yang palsu. Dunia lagi terang-terang tuan-tuan. -terang, Senang-senang nak bezakan sebab lagi nampak. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik. Jadi senangnya memohon Allah Subhanahu wa taala. Ha? Jadi maknanya bila kita faham begini, terhijab kita nafsu, fikiran kita akan keliru. Keliru fikiran ni kerana apa? Ustaz saya keliru lah ustaz. Keliru tu kerana anda telah terpengaruh mungkin ada elemen nafsu yang sedang mempengaruhi anda keliru hati dah tertutup hati tadi dah di dosa pala dekat sini benda ni dosa jangan buat dia ha, dia keliru dia keliru sebab keliru kenapa kenapa keliru dia terperangkap dengan keadaan terperangkap dengan perasaan terperangkap dengan kebendaan keadaan susahlah ustaz keadaan saya macam ni saya terpaksa mencuri nampak Susah lah ustaz perasaan saya ni. Saya lemah lah ustaz. Saya buat ni. Isteri saya dah dah buat semua benda dah untuk saya. Dialah dia. Dialah bayar. Dialah ini. Dialah ini. Saya Saya tak sampai hati lah ustaz. Dia nama tak sampai hati. Sedangkan dah tertutup perasaan apa ha, hati dia tu. Itu yang kata tak sampai hati tu. Makna tak sampai ke hati. Hati ni tak sampai. Itu namanya tak sampai hati. Tak sampai hati lah ustaz nak tegur si saya ni. kan dia mengajuk sekarang. Aduh. Aduh. Lepas tu kalau mak ayah pula tak sempatilah nak tegur anak ni. Dia eh sekarang hang potong pula bonus setiap bulan kan? Ah ha, contoh kan. Ha, anak pula jenis bagi bonus kan? Bagi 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 kan cakap kan terencat pula nak balik, nak jumpa cucu kan payah pula kan. Nampak? Sedangkan kebenaran dosa pala ada depan berlaku. Nampak? Ter, terhijab terhijab. Terhijab ini nampak terhijab. Dia apa? Dia nampak tahu tuan-tuan. It Tahu kan salah. Tengking suami kan salah. Dosa. You tak tahu tapi apa tapi. Keliru. Dengan keadaan kamu yang jahil. Keliru dengan perasaan yang bercampur aduk. Keliru dengan kebendaan yang menguasai. Ini hancur habis. Habis. Kalau ini terbelenggu, belitan inilah yang akan menghancurkan kita. Jadi Sidang mulakan yang memulakan Allah Ta'ala Ini antara nak keluar ni Maka caranya Bila kata tiga ni Maka kita kena ni Pikiran tetap di sini tuan -tuan. Pikiran tetap nombor satu dah ni Akal ni ha, Tapi nak Kita nak Ini duduk Jiwa balik duduk sini ha, Dudukkan jiwa dia Kali ni kolbu ni nak pegang Kolbu ni lah akan kontrol dua-dua Kiri kanan dia kontrol tuan-tuan kolbu di tengah maka kontrol lah dia nafsu tadi Ah ha, tu dia kena macam tu biarlah bila kolbu ini di tengah tuan -tuan, dia akan jadi kuat sebab apa didorong eh, nafsu ni pendorong tuan -tuan. sifat nafsu ni pendorong ataupun dia panggil booster ataupun pemangkin atau dia panggil semangat pemangkin pemangkin eh pemangkin. Ki okay, bayangkan bila kata pemangkin ni duduk di belakang ni dia akan memberi kekuatan dia tolak. Ah ha, tu dah bertolak tu hati tu jadi kuat sebab hati ni dah dah bersih. Jadi nafsu ni dah bila berada di belakang ini bermaksud dia telah ditundukkan. Bila dah ditundukkan sifat dia masih ada. Apa sifat nafsu ni? Pendorong. Bila dah ditundukkan dia dah jadi nafsu mutmainnah, nafsu yang tenang. Eh, Nafsu yang tenang. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainah. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainah. Ha, Itu. Okey. Persoalan ni sekarang, macam mana dia boleh jadi ke belakang ni Ustaz? Tadi dia duduk tengah. Macam mana dia boleh jadi nombor tiga ni? Nombor satu ni, nombor dua. Macam mana dia jadi nombor tiga? Inilah dia tadi apabila kita mengenengahkan kembali tadi. Pengisian. Pengisian hati. Kembali berbicara soal yang akal didorong oleh hati, zikir. Ha, ni, dulu akal kita ni duk fikir benda. Fikir keadaan, fikir perasaan, fikir keadaan, fikir perasaan, fikir kebenaran. Fikir keadaan, fikir perasaan, fikir kebenaran. Kan? Bila kita duk fikir keadaan, fikir perasaan, fikir kebenaran. Sebagai contoh. Fikir keadaan. Untuk contoh, saya bagi contoh. Keadaan dan fikir kebendaan. Apa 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 dia corak fikir ni kalau didorong oleh nafsu ni? Saya nak kaitkan dengan harta. Tentu saya nak kaitkan dengan harta malam ni. So fokus bab ni sikit, sekejap. Keadaan fikir masa depan. Keadaan masa depan. Dia fikir apa? Keadaan masa depan. Dia fikir masa depan. Bila dia fikir masa depan, dia fikir kebendaan. Masa depan, kebendaan. Masa depan, kebendaan. Ha, duit katanya. Duit. Oh, tak cukup dengan duit. Emas katanya. Duit akan hilang. Kita kumpul emas katanya. Baik, bila dia fikir keadaan, kebendaan. Keadaan, kebendaan. Baik. Maka dia datanglah satu sifat masa depan perlukan duit dan emas katanya. Eh, siapa bagi nasihat? Okey, gunalah dalil kata. Nabi Yusuf AS uh, Nabi Yusuf simpan buat simpanan-simpanan ni. Okey. Simpanan. Okey. Simpanan. Gunalah pula dalam kata akhir zaman nanti dinar akan menguasai. Oh, cuma dia bermain. Tapi orientasi fikirannya apa? Masa depan, kebenaran. Masa depan, kebenaran. Di mana konsep yakin? Tak jumpa lagi, tak nampak. Baik. Bila begini tuan-tuan, apa yang berlaku? Saya nak bagi tahu. Kita nak challenge balik saya nak challenge balik pikiran macam ni. Kalau dia fikir masa depan kena ada simpanan. Okey, saya nak kata kata. Katalah sekarang dia umur 25 tahun. Dia fikir masa depan umur 40 tahun kata tak? Dia ada masa 15 tahun. Baik, 15 tahun dia simpan untuk 40 tahun. Saya nak kata, waktu ini dia ada satu amount simpanan yang RM berapa? Katalah RM100,000. Saya nak tanya. Dalam konteks RM100,000 dah ada umur 40 tahun, berapa lama dia boleh sebah dengan RM100,000 tu? untuk masa depan pula. Ke, ke umur 40 tahun tu nanti 100 ribu tu habis. Ha, biasa macam mana? Umur 25 tahun. Duk simpan, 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 simpan. Tak apa, kita simpan. Okey, tak apa. You simpan. I nak challenge you punya fikiran sekejap. Katalah umur you 40 tahun, you simpan ada 100 ribu. Nak tanya, 100 ribu tu berapa lama boleh pakai? Oh, bila mula gaut kepala. Silap hari bulan, habis satu ribu tu pula. Mana kata simpanan, maka tak inilah emergency nak pakai, itulah ini, bila 40 tahun. Habis, lepas tu kamu hidup nak pakai apa pula? Ha, nampak? Bila tak ada bantuan iman, anda akan habis pada pertengahan jahat. Pertengahan jalan dia, stuck di situ. Patutnya, cuba tengok Nabi Yusuf dia, ya, 7 tahun plus 7. 7 tahun Direct dapat daripada Allah Wahyu Nabi Yusuf AS Berjaya buat saving Boleh cover tujuh tahun Memang duit tu cover tujuh tahun Survive tujuh tahun tuan -tuan. Dengan tak ada duit Saya nak tanya Dengan katalah kita putus income Boleh survive tak dengan duit tu Maka strategi kita tak betul strategi, strategi tak betul Kita nak kita buat satu sistem pelan perancangan bila you shut down dia, duit survive. Dia tak ada habis lah, abih habis, income tak ada, income tak ada ni. Ni hanya bertahan untuk tempoh tertentu je ni. Berapa tempoh tertentu boleh bertahan? Alang-alang fikir, kita fikir bagi habis. Saya nak tanya. Kan? Sebab tu kena belajar. Kena belajar ilmu. Menyimpan dengan iman. Bukan tak boleh menyimpan. Tapi di mana imannya? tak ada pun iman sebab dia fikirkan keadaan kebendaan keadaan kebendaan yang lebih parah katalah simpanan di hari tua kita dah tua anak ngabihkan duit punya lagi parah geram <guluh> kita penat-penat simpan anak ngabih duit nah anak pula nak ngabih kita tak merasa dah duit banyak tentu tak tak, tak merasa nak berjalan tak larat Rumah nak besar, duduk tempat yang kecil. Jelah, tak nak besar-besar. Kereta pun nak naik bayar, nak pergi mana? Contoh. Sebab tu daripada sekarang, bukan kata simpan daripada sekarang patut design dengan iman. Apakah untuk survive aku sedekah setiap hari? Ataupun aku tak nak putus sedekah? Bila tak nak putus sedekah, tak nak putus infak, mesti iman yang dorong fikir. Iman fikir, kau nak tak nak habis duit, kau kena ada strategi infak. Duit kau takkan habis. Oh, dia pun fikir, macam mana aku nak infak sebulan, macam mana aku nak supaya aku boleh infak. Yang lebih ajaibnya, ajibnya tuan, lebih-lebih ajibnya adalah, lebih ajaibnya, orang yang menyimpan simpan dengan kebendaan ni, katalah isteri. Dia ni tuan, dia ada duit, dia buat kebaikan, tapi duit habis. Padahal dia sedekah kat suami tu. Contoh, suami pun sama. Dia buat nampak kebaikan tapi tak ada pertolongan Allah. Allahu Akbar. Hati-hati lala sekali bergaduh sama isteri. Menghabiskan duit aku tu. Engkau mengabihkan aku. Dah lama menghabis. Dah lama duduk habis. Allah Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Jadi maknanya saya nak bagi contoh. Simpan kena clear Simpan untuk survive. Apa dia? Pahala. Aku kena ada satu simpanan. Yang mana satu simpanan ini aku nak bekerja. Macam Nabi Yusof AS. Sehingga dia boleh sebuah tujuh tahun. Kedatang. Onward. Jadi maknanya dia ada satu proses yang compounding yang sentiasa ada. Dan ini satu amount datang dengan iman tuan-tuan. Aku tak nak putus infak. Aku tak nak putus nafkah. Aku tak nak putus sedekah. Aku tak nak putus wakaf. Sedekah tuan-tuan. Sedekah infak wakaf ini semua pakai duit. Tapi di mana iman waktu ini? Adakah niat betul tak nak putus infak? Hmm. Ada satu orang tu di WhatsApp saya. Start Terima kasih banyak. Waktu saya jumpa Ustaz dekat di Palma tu. Walaupun saya tak cakap dengan Ustaz. Tapi saya azam dalam hati saya Ustaz. Saya berkait ke Ustaz ni. Alhamdulillah banyak perubahan satu. Saya nak azam. Saya tak nak putus infak katanya. Dengan Ustaz katanya. Amin. Waktu tu Ustaz tadi pun cakap. Ajib Ustaz. Bukan sebab dia nak. Orang kan nak duit. Supaya dia sedekah. Ada duit supaya. Uh, maksudnya bila dia sedekah supaya duit tak nak putus. Ni tak, bukan duit tak nak putus, infak tak nak putus. Ha ni terbalik tuan-tuan kan. Biasa kita duit tak nak putus. Ni infak tak nak putus. Masya-Allah tuan-tuan, memang sungguh. Allah tolong bukan sebab kita duit tak nak putus, infak tak nak putus. Ini caranya. Sebab tu pelan perancangan, pelan tindakan, pelan tindakan perancangan pahala bukan harta. Dalam pelan perancangan tindakan pahala tu, apa strategi kita? Nampak kuasa Allah tidak? Allah boleh bagi ni. Ya Rab, izinkan aku infak, izinkan aku nafkah, izinkan aku. Ada minta izin dengan Allah? Ada minta bantuan? Ada. Nampak usaha. Lagilah tuan-tuan. Ni ibadah ni. Ibadah ni semua dengan izin, dengan kehendak, dengan bantuan Allah. Inayah. Itu nama ainayah, petunjuk. Hmm. Sedekah, infak. Hmm. Infak dan harta. Sedekah, makanan. Hmm. Infak, harta. Ada yang malam baca nak bagi uh, kaki kat mak, kaki pasu. Ha, ah, baguslah, bolehlah tu. Kebaikan lah. Hmm. Ubah. Ah, ini kata. Lagi sekali tu, lagi sekali. Cuba tengok. Boleh nampak perbezaan fikiran, nafsu, jiwa. Ini type satu. Type dua, fikiran, jiwa, nafsu. Baik. Type satu ni, duit tak nak putus. Ha. Ni type dua ni, infak tak nak putus. Kalau sebut duit ni, dia infak terus. Sebab sedekah bukan duit. Sedekah bukan duit. Sedekah bukan saja duit. Sedekah itu kebaikan. Jadi dalam infak, mana ada sedekah lah. Sebab termasuknya kebaikan kan. Ha, type nombor dua, infak tak nak putus. Bila infak tak nak putus, jiwa kena kuat. Bila jiwa kena kuat, maksudnya dia jenis, jenis orang yang makrifat lah. Mana boleh jiwa kuat tak kenal Allah tuan. -tuan? Ha, mana ada? Amalan sedekah subuh. Ha, jangan tunggu subuh je. Se -se sedekah ni infak, infak. The all the time. Sebenarnya dia bukan khusus subuh saja ya. Ha tu kena betul saya nak betulkan tu. Dia sebenarnya bukan sedekah subuh je. Sedekah hari tu sebenarnya. Malaikat mendoa waktu subuh bukan sedekah waktu subuh. Langkabut kita nak sedekah subuh. Allah tak boleh sedekah dah. Jangan, jangan macam tu. Sedekah malaikat tu ada takhrih ada ulama syarahkan tu. waktu subuh, setiap pagi tu ada malaikat doakan sepanjang hari sampai tutup tidur sehari. Ha, tu masuk dia. Ha, infak, ha, infak. Infa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik. Jadi caranya, ha, ni ini kalau yang yang nafsu ni, nafsu ni dia tidak berfikir begitu. Dia duit tak nak putus. Dia dia benda ni nampak macam sama eh. Allah je tahu. Saya tunjuk dari sudut the ilmu macam ni. Tapi yang akan define nanti Allah. Ya sentiasa infak tak nak putus. Lain sekali dalam hati kata duit tak nak putus. Ha. Sebenarnya aku takut duit butuh. Dia bukan takut infak butuh. Tentang kena azam. Wan sekali dah boleh infak. Contohlah, saya ni akan malam setiap ni sedekah infak. Masa sedekah, harta semua gunakan untuk kebaikan. Kita sekali kita azam buat, ya Allah. Itu namanya khauf. Takut Allah tak pandang kita. Ha, takut. Sebab kita dah buat amal, tiba-tiba tak terhalang Allah harap Allah angkat lagi darjat melalui amalan ini. Ha, itu dia. Ha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Adanya infak tapi ada nafsu. Itu maknanya tadi. Bila kata nafsu duduk tengah. Jadi ada kepentingan dunia lah. Dia buat amalan. Ada kepentingan dunia lah. Ha? Dia bukan ada kepentingan jiwa. Jiwa ni nak pahala, nak rida. Ha, jadi, fikiran ni masihlah kita boleh rangka amalan. Ini amalan ni samalah depan ni. Amalan masih sama. Yang membezakan hati dia ni seorang ikut nafsu. Ini warna hijau pula nafsu ni. Ini hijau nafsu itu nak sumut mainah. Ha, tu bagi warna kuning. Ada beza ke setiap color ni? Saja je. Hijau ni lebih kepada kedamaian kan? Kuning ni tak agresif sikit nampak dia tu. Baik. Jiwa merah lah jantung, hati. Amalan sama. Orang yang pertama ni keluar duit. Yang kedua pun keluar duit juga. Yang membezakan niat. Sebab tu Nabi kata, Inna amalubiniyat. Nampak? Hmm. Inna amalubiniyat. Yang ni sama je layan suami sama depan ni. Guna guna fikiran juga. Oh guna fikiran dia semua guna. Depan ni sama. Dia pun masak ikan ikan siakap tiga rasa dia pun ikan siakap tiga rasa. Tapi yang buat seorang ni dengan nafsu. Yang seorang buat dengan jiwa. Ha, beza siapa siapakah nantinya akan menilai Allah. Manusia tak mampu nilai sebab nampak sama luar dia. Sama je. Tapi yang mampu untuk mengatur nanti diri dia ini adalah ilmu. Sebab tu sesiapa yang kembali untuk menumpukan eh pada dirinya itu ilmu. Ha ini dia panggil membawa ilmu dan hikmah. Hmm ilmu dan hikmah. Hikmah ni cerita tentang tadi kebesaran. Kita nak cerita tentang melihat kebesaran. Sebagai contoh tuan-tuan eh. Sambung sikit. Jadi nak jadikan dia nombor supaya kita berada di kedudukan yang kedua. Kita nak milih supaya kita berada di kedudukan yang kedua. Min Arabah Al Alamin. Ha, yang kedua ni ya. Eh. Kan dah tahu kan kenapa? Dah faham kat kita. Kenapa kita masih boleh bertukar-tukar. Dia switch mode dia mudah dia. Dia boleh bertukar macam tu dia tuan-tuan. Sebab tu kadang-kadang kita boleh buat, kadang-kadang tak boleh. Kadang-kadang boleh buat, kadang-kadang tak boleh. Sebab kedudukan jiwa, kedudukan nafsu ni sangat halus. Dia boleh bertukar tu berbolak balik, berbolak balik tu. Berbolak balik, kejap je jadi jiwa, kejap je jadi nafsu, kejap je jiwa, kejap je jadi nafsu. Dia boleh berbolak balik. Apakah yang menetapkan kedudukan itu adalah tadi ilmu yang membawa kepada manfaat. Ilmu yang membawa kepada manfaat diri dia. Manfaat ini membawa kepada dia mengenal kebesaran Allah SWT. Lalu bila dia mengenal tentang kebesaran Allah Ta'ala, maka mampulah dia melaksanakan suruhan Allah Ta'ala. Yang mana setiap suruhan Allah Ta'ala itu pasti ada berkisar tentang dosa dan pahala. Pasti. Itu ha, begitu. Ha. Impak seorang isteri bukan kena dulukan. Ha. Dia niat afdor, nak ikutlah. Jadi soalan tu dia panggil soalan trik sebenarnya. Tapi saya ada mak ayah nak bagi. Ada. Dia panggil amalan afdol. Sedekah yang paling afdol pendekat suamimu. Ha, sebab dia duduk dengan kamu, memelihara kamu, ambil kamu. Ha, begitu. Mau ayah ustaz, buatlah baik. Tak ada masalah. Ha? ha. Dia kalau dah sedekah ni, Puan Noor Afiti, bila kita dah masuk tabung tu, dah niat sedekah lah. Ah ha, itu maksudnya ke mana dia pergi itu, itu tukang yang amanahkan tu pula. Kalau dia tulis apa untuk itu, ah ha, dia kena amanahkan untuk itu je sebut. Kita tugas kita dah lepas kat situ. Jikalau nak tahu dengan lebih dekat, pergilah. Itu ha, tu jikalau nak tahu. Tapi buat amal ni, ini nak amal lebih niat. Kita niat, jangan ada. Kalau dah ada syak macam tu, tak payahlah. Ragu-ragu sebab amalan kena yakin. Kalau dah aku dia ni ni macam sindiket ni ada kalau mencakapnya tu jangan bagi sebab dah kita ada berkata-kata dia dah mula dah ah dia dah tadi nampak dah mula-mula nak berkata kepada keadaan kebenaran keadaan dia ni ah tu nafsu lah tu bila buat dengan tu dah mula berkira-kira berkata-kata jangan buat selidiklah dulu bagi jiwa ni oh ya yeah, betullah baru buat dengan tanpa memikirkan keadaan orang tu tanpa memikirkan Ha, dia kalau ini buat nama bagi Ustaz, Buat apa dia bagi lah Tak payah bagi Macam tu Tapi macam oh, tak perahlah Dia bagilah kita rasa oh Allah lega ni, lega ni, lega ni Bagi kerana kelegaan hati tu ha, Sebab itu kadang kadang Konsep infak sedekah ni Infak lah eh Orang kan Kita tengok keadaan orang tu Itu satu bab lah Sebab ada keadaan orang tu Tak perlu tunjukkan melarat Ah, ha, contoh sebagai contoh yang fisabilillah yang menyampaikan dakwah kerja agama ni fisabilillah. Takkanlah nak tunggu melarat, tolonglah. Malah ada kan keadaan tu tu pasal buat begitu. Ha, janganlah tunggu nak melarat baru nak bagi. Bagilah sebelum melarat sepatutnya. Dia melarat baru nak bagi kawan tu. Tekal kial lah kawan tu ni buat Ah, kan? ha. Sedekah bukan duit semata-mata. Saya ulang lagi sekali. Sedekah bukan. ini pun satu mentaliti duit ni. Asal sedekah duit. Asal sedekah duit. Kan dah cakap sedekah tu kebaikan. Yang saya kata infak tu harta. Kena bezakan. Haa. Dah tak mampu. Bukan kata tak mampu harta. Tak mampu beramal. Ha, tu senang cerita. Tak semestinya dia ada harta dia mampu. Ha, berapa ramai orang ada harta. Tak mampu sedekah. Berinfak. Ha, saya sebut sedekah infak tu sebab ada combine. Tapi kalau tak ada harta tu. Sedekah je lah. Sedekah apa? Masa, tenaga. Kata-kata yang baik. Ha? Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Hmm. Tak semestinya subuh. Kalau nak buat subuh, silakan. Tapi tak semestinya tabung subuh. Itu. Tak semestinya. Ha. Malaikat tu mendoakan bermula waktu subuh. Bukan kelang kabut. Cari tabung waktu subuh. Tapi kalau boleh buat seawal itu sedekah, ha, silakan. Dah masuk tabung tu, ha, gilah sedekah sekejap lagi. Ha, ada duit tu tak ada guna dah. Nak infak dan duit ni. Ha, gunakan untuk infak lepas tu. Ha, dan niat tu dah masuk dalam tu. Dah tabung. Tabung tu ada kat rumah. Ha, baguslah. Tak ada masalah. Cuma jangan... Jangan rigidkan waktu itu sedangkan idea berkisar tentang sepanjang waktu sebenarnya sepanjang hari. Ya. Hmm? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik. Jadi kata Allah kita rujuk dalam surah al-ankabut ayat 35. Baik. Baik, kita nak masuk kepada perbincangan yang seterusnya. Hmm? Kita dah bincang kan, halangan tadi. Banyak lebar kita terangkan insya-Allah. Halangan eh kita dah bincang tentang halangan halangan yang menyebabkan kita berulat balik ni. Ingat, nafsu. Jadi nak tundukkan dia ini adalah dengan ilmu. Bukan dengan amal. Ha, tapi ilmu bagaimana ini yang dikatakan ilmu yang yang membawa kepada ilmu yang membawa kesan kepada hati. Kesan. Ilmu itu amalan nanti. Ada ilmu yang tak terkesan pada hati. Ya? dia ha, ilmu yang hanya luaran saja. Dia tidak niat dengan benar. Mana ilmu dan hikmah. Sebab tu dalam peristiwa Isra wal Mi'raj, Nabi SAW dimasukkan ilmu wa hikmah. ilmu dan hikmah dan kebijaksanaan sebab dia tahu nak menggunakan ilmu tu. Contoh ilmu tauhid. Ilmu tauhid akidah. Hikmahnya dia mampu terjemahkan akidah itu. Itu ha, maksud hikmah. Dia ada orang tahu macam berbalik kepada ilmu tadi. Tahu tentang Allah. Hmm, tapi bila hikmah, hmm, dia jadi tunduk dengan nafsu balik. Ha, tak boleh. Jadi hikmah ni maksudnya kebijaksanaan dia di dalam meletakkan ilmu tu yang kontrol diri dia balik. Ha, itu ha, penting. Maka, apa caranya? Dalam kita rujuk dalam surah Al-Ankabut, Al-Ankabut, ayat 35. Ayat 35 Allah berfirman bermaksud Dan demi sesungguhnya Kami telah binasakan bandar itu Dan telah tinggalkan bekas-bekasnya Sebagai satu tanda yang mendatangkan aktibar Bagi orang-orang yang mampu memahaminya Maka surah Al-Kahbun ni Allah bagi satu Salah satu Kaedah nak bagi kita Ada ilmu Kemudian hikmah Bagaimana? Tengok kesan-kesan yang berada di alam ini Tengok, mesti ada Antaranya Allah kata bandar-bandar. Maksudnya apa? Kisah-kisah terdahulu. Kaum Ad, kaum Samud, kaum Lut yang terbalik tu laut mati. Tengok kan? Kita tengok piramid, tengok Allah saja tinggalkan supaya ambil tanda-tanda. Kita tengok tempat-tempat yang Allah datangkan, tengok kebesaran. Dia ya, maksudnya poin dia adalah dia panggil tanda. Merenung tanda pada dunia. Pada dunia inilah Tanda. Ada tanda-tanda binaan. Binaan. Allah kata. Demi semua kami telah binasakan bandar itu. Kami telah binasakan. Contoh dalam surah As-Sabah. Renung. Contoh kita hari ni katalah ada yang berlaku tsunami lah. Macam-macam tempat kancuran. Kita kena ambil itibar tuan-tuan. Itu membuatkan kita berfikir. Ataupun kita berfikir begini. Kehancuran tu kena kat aku. Ha, ni tengok rumah tengah elok ni. Dia datang kalau Allah marah dia, dia ranap rumah aku. Ha, dia kan ada begitu. Barulah datang dia takut tu. Kalau tidak, dosa ni. Kau pakai, kau beli mamang kan dosa ni. Hmm, tak adanya. Tapi, oh, Allah, jari -jari, kau Allah ranap kan sekejap lagi kau baru tahu. Uh. Okey. Kau jangan main-main. Ada satu cerita tu. Ha, ni arwah tok saya. Dia berusaha dengan seorang jual beli tanah ni. Klien ni. Klien Arwah tok saya ni beli tanah tuan-tuan. Ha, ni beli tanah arwah tok saya. Hebat tak hebat ni nak cerita ni. Dia boleh bagi down payment bukan kata 2%, 30% orang ni. Tapi nak ceritalah nama si Fulan ni. Punya telitinya bab-bab kemurkaan Allah. Satu ketika tu dia bawa kereta, tercabut enjin tu kan. Tengah bawa-bawa, tetung, tetanggar enjin. Dia terus, Astaghfirullahaladzim katanya. Dia takut sebab apa sebab dia tengah menguruskan satu harta lain yang melibatkan faraid. Oh, dia cukup takut ceritalah kat arwah atuk saya. Saya cukup takut bab-bab ni Allah kalau murka dia ranap. Ah ha, serang kawai 35. Jadi hati-hati tuan-tuan. Hati-hati. Nah. Ha? Jadi maknanya cara kita nak timbulkan kesedaran ni, sebuah hikmah ni adalah takut Allah hancurkan. Ah ha, sekarang contoh tuan-tuan ada duit RM sekarang ada duit RM Takut sedap pegang duit kan. Takutlah Allah hilangkan, habis kan. Kita tak fikir benda ni. Kita takut habis sale je orang tak beli. Sebenarnya hab duit ni boleh habis. Dengan kehendak Allah, Allah boleh habiskan. Contoh sekarang, Allah datang Covid. Tuan, Tuan Allah hantar Covid ya. Tengok ekonomi. Hmm. Kita nak fikir duit habis, mungkin tak fikir. Sekali Allah hantar Covid. Ganggu tak ekonomi. Ganggu. Soal, siapa yang akan habiskan duit? Allah. Allah akan binasa kan? Dengan cara macam ni. Kod lah. Covid ni. Salah satu cara. Ha. Masih tak terbukti lagi orang sekarang ni buat, buatan orang. Masih tak ada evidence base. Tak ada jadi orang beriman faham satu inna lillah wa inna ilahi Raji'un. datang dari Allah Allah tuan-tuan tutup kita pun astagfirullah astagfirullah ya Allah takutnya ha barulah datang bangkit tuan-tuan tak fikir duit RM sekolah contoh tuan-tuan RM sekarang ada fikir dosa pahala tak hmm, tak apalah fikir dulu apa yang aku nak lah tapi fikir dapat duit fikir sekarang aku Allah habiskan duit ni dan aku pula eh tak survive lah ini tak kena insya-Allah kau pun tak dapat nak buat nafkah tersekat infak tak dapat bala pula. Oh tak boleh tak boleh tak boleh. Ah ha, patutnya macam tu bukannya Oh tak boleh ni kena usaha ni kan tak ada duit susah ni. Ah ha, ni cara ni tuan-tuan eh. Ni cara dia. Jadi bila takut duit habis kita kena relate dengan kebesaran Allah sebab Allah cakap dah kat sini tuan, -tuan surah ankabut ayat 35. Ah ha, ni cara kita nak timbulkan hikmah. Ni cara dia. Ha? Jadi maknanya bila bila kita dapat duit kita renung. Kita dapat duit kita renung. Takut. Sebab bila memang bila kita duit tuan-tuan terhalang, kita ada banyak tanggungan ni. Bukan dengan kita tumpu pada aku kena usaha ni kan duit tak ada. Anda kena renung dulu Kau takut Allah. Allah boleh buat kita usaha tuan-tuan. Allah boleh sekat usaha kita bila-bila masa. Contoh macam Covid ni lah. Setahun kita stop macam contoh sekolah uh, saya ni. 4 bulan dia. Tahun lepas 4 bulan dia. Semualah yang lain pun. Tak, tak terfikir tuan-tuan. Tak terfikir. So 4 bulan dia operasi. Budak balik semua. Mana-mana yang operator-operator semua. Ha, macam biasalah. Normal punya situasi lah. Tu nak cover ni, nak cover guru lah, inilah, apalah. Kita takut memang. Sebab kita takut... Dengan perkara itu, kita bimbang kita jadi orang yang menzalimi orang. Ha, nampak tidak? Ha, itu cara kita renung. Hmm. Jadi, itu kaedahnya. Bila kata kaedah hikmah ni, kita renung. Dia panggil tanda-tanda eh, kemurkaan Allah Ta'ala. Atau surah Angkabut, ayat 35. Kita renung. Okay, eh? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ala Muhammad. Dan, Allah kata lagi, kita rujuk ada satu dalil lain lagi dan surah Ar-Rum, surah Ar-Rum ayat 38. Surah Ar-Rum ayat 28 minta maaf, ayat 28. Allahumma salla. Sama dengan contoh dalam rumah tangga tuan-tuan. Anda jangan ingat rumah tangga tu hancur kerana oh, suami tak pandai layan, isteri tak pandai layan. Ingat eh, itu hanya asbab saja. Itu boleh jadi kerana sama. Kalau tak nak rumah tangga hancur, jangan buat kehancuran. Jangan buat apa yang Allah tak suka. Sebab setakat hari ini tuan-tuan, berbalik sekejap sebelum saya masuk room ni, ilham sampai. Kita renung. Allah kata tengok tanda-tanda. Setakat hari ini ke atas muka bumi ni, mana-mana umat golongan yang ingkar kepada Allah, Allah ranakkan dia tuan-tuan. Rapat Allah bagi. Tak ada yang tinggal pun. Umat Nabi Muhammad SAW saja yang masih berkembang. Umat-umat terdahulu yang mana ingkar dengan Allah semua, lambat. Kaum ha, Namrud hebat, habis. Negeri Sabak habis. Ha, Fir'aun habis. Korun habis. Kaum Lut. Ha, yang mana buat ha, luar tabi'i. Kaum Ad Kaum Samuk tu, pahat batu tu kan. Habis. Jadi kalau tanah Allah habiskan hidup kita, Jangan cek pasal. Itu yang maksud dia. Takutlah kepada kehancuran yang Allah sendiri datangkan. Jangan takut dengan orang buat. Orang buat tak ada apa-apa. Allah kalau datangkan dia punya bala tenteranya, tak ada siapa boleh halang. Tentera ababil. Habis tuan-tuan. Sebab tu takut, takut, takut. Takutlah dengan kehancuran yang datang dari Allah. Ah ha, tu dia. Bukan sekadar hancur rumah tangga, hancur rumah tangga kerana suami tak gitu, isteri tak gini. Itu asbab, tuan Asbab. Kita tengok kepada musabab. Kita tengok kepada root dia. Allah Akbar. Baik, kita tengok surah Ar-Rum ayat 28 pula. Apa kata Allah? Allah kata surah Ar-Rum ayat 28. Yang mana? Ia mengemukakan kepada kamu satu misal perbandingan dari keadaan diri kamu sendiri. Relekah kamu ini sebahagian dari hamba-hamba abdi yang kamu miliki itu sebagai raka kuasa kamu pada harta benda yang kami telah kurniakan kepada kamu? Supaya dengan penerimaan kamu, penerimaan kaum kamu itu, mereka dengan kamu menjadi sama-sama berhak padanya. Sehingga kamu pun tidak berani menguruskan hati itu dengan tiada persetujuan mereka sebagaimana kamu tidak berani berbuat demikian dengan orang-orang yang berkongsi dengan kamu, yang setaraf dengan diri kamu. Demikianlah kami menjelaskan keterangan satu persatu bagi orang menggunakan akal untuk memahaminya. Baik. Dan surah Ar-Rum ni Allah cerita bab uh, harta. Bab harta ni Allah bagi sangat jelas. Suruh berfikir hak orang, hak hak orang. Jangan ambil. Jangan buat susu ke hati, hati orang macam hati gitu. Hati-hati. Ah ha, dia. Hak orang kena bagi, hak apa dia hak ni? Ah ha, macam tadi berbalik kepada ah ha? zakat, wakaf. Sebab Allah kata, ha? perbandingan diri kamu sendiri. Misal, relakah kamu menerima sebahagian dari hamba-hamba abdi yang kamu miliki itu menjadi rakan kongsi kamu pada harta benda yang kami telah kuningkan kepada kamu? Rela tak? Kita ada hamba abdi. Allah kita. Ha, ini, ini, jelas, ini straight forward misalan ini misalan Tiba ni. Tiba-tiba hamba abdi ni berkongsi dengan harta kita. Ha? Supaya dengan penerimaan kamu, penerimaan kamu itu mereka dan kamu menjadi sama berhak padanya. Sehingga kamu pun tidak berani menguruskan harta benda itu dengan tiada persetujuan mereka. Sebagian kamu tidak berani berbuat demikian dengan orang-orang yang berkongsi dengan kamu. Yang setaraf dengan diri kamu. Demikianlah kami menjelaskan keterangan satu persatu. Maknanya, nak menunjukkan menerima sebahagian. Maknanya harta ni hak orang daripada hamba abdi boleh sama kongsi dan hak orang kita takut nak ambil. Bab ni tuan-tuan, ni, ni pun satu kehancuran yang akan berlaku. Apabila orang dah tak fikir halal haram. Atau orang ke, siapa ke, tak kira dah. Yang dia tahu siapa aku nak makan. Celik mata siapa aku nak makan. Ah ha, tu dia. Menekan orang, menganiaya orang. Terutama kepada yang berniaga. Hati-hati. Jangan, walaupun letak harga, harga. Tiada dalam satu ketetapan yang yang khusus. Tapi anda ingat. Ketika anda letakkan harga yang mungkin tinggi, anda kena ingat atas hak orang lain juga ada atas harga yang anda letakkan itu. Anda tak akan boleh pegang secara auto autokrat dia panggil. Tak boleh. Ha, jadi sebab itu hebatnya menunjukkan harta ni Allah punya. Contoh macam faraid. Ha, macam suami. Menunjukkan suami bukan milik isteri seorang. Bila meninggal ada suami, terus di faraid bagi ada mak. Ha, kalau tak ada anak laki lah, balik pada mak, balik pada ayah, adik, adik beradik lelaki. Ha, balik. Ha, itu je. Mana bukan lah. Maksudnya, hati-hati. Jangan fikir nak harta je, fikir aku. Fikir aku jangan. Ha. Jangan fikir aku lah. Ini harta Allah bagi ni. Takutlah misalannya. Aku bagi nikmat kuniaan ni, aku bagi tu berkongsi. Takutlah. Takutlah. sebab tu orang meniaga ni memegang amanah yang besar. Memegang amanah yang besar. Sebab contoh, dia ada ada seribu orang yang membeli dengan dia. Dia jual produk harga RM30. Seribu orang beli kat dia seorang. Daripada seribu ni, RM30 ni, dah dapat banyak dah. Eh? Ha, ah, tu dia. Dapatlah ha? 30 ribu. Oh, 30 ribu dia tolak, tolak, tolak. Dapat banyak kat dia. Dalam ini, tuan-tuan, datang pada seribu orang. Datang pada seribu orang, boleh dapat. Walaupun nampak, dia oh, saya yang keluar modal satu. iyalah 30 orang ni aku datangkan kuniaan ni. Daripada mana datang ni? Seribu orang ni datang pada mana? ah tu dia. Hmm? Jadi kena nampakkan eh. Jangan kena nampakkan datang dari Allah. Ah ha, datang dari Allah baru kita. Haza min fa'li rabbi. Haza min fa'li rabbi. Allahumma salli ala man. Cidah nyemah yang muliakan Allah Subhanahu wa taala. Khair. Baik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Baik, jadi ini antara perkara yang kita boleh bincangkan. Eh. Untuk malam ni cukup setakat tu dulu. Kita dah mula nak menyusun kembali eh, kedudukan ini. Eh. Kita nak mula menyusun kembali kedudukan fikiran, uh, nafsu dan jiwa. Fikiran, jiwa dan nafsu. Ha, ini nak keluar. Kejahilan, kebodohan itu adalah apabila kita tunduk dengan nafsu maka dia akan jadi sebodoh-bodohnya. Sebab bila nafsu dah menguasai akal, maka akal tidak boleh berfungsi dengan baik. Jadi caranya adalah dengan kembali kepada meletakkan perbincangan yang utama. Apa dia? Kebijaksanaan yang sebenar, iaitu merenung akan kebesaran Allah SWT. Ini akan menundukkan nafsu. Nafsu hanya akan tunduk apabila diletakkan ataupun didekatkan diri itu dengan kebesaran Allah. Sebab Allah je yang akan boleh menundukkan nafsu. Bukan dengan amal kita sendiri. Amal yang kita buat hari-hari itu adalah menyatakan ha, keabdian kita kepada Allah. Menyatakan diri kita hamba abdi. Hamba yang tunduk kepada kurniaan dia. Allah dah bagi kita hidup, kita sujud. Ha, Allah dah bagi kita hidup, kita buat baik dengan orang. Allah bagi kita hidup, kita buatlah segala kebaikan. Tapi nak, nak menundukkan yang dalam-dalam ni, nafsu, nak mengalahkan, iblis yang gaib gaib dia kena ghaibul gaib yang lebih gaib daripada gaib itu ha? anda jangan ingat dengan amalan itu boleh menundukkan nafsu belum tentu ingat amalan itu menyatakan kehambaan nafsu ditundukkan dengan kekuasaan orang yang dah ditundukkan nafsu sudah pasti beramal sudah pasti sebab dia dah tundukkan nafsu dia maka mudahlah dia untuk beramal Allah panggil Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mudahlah dia datang. Allah kata, infaklah kamu yang fiku. Berinfaklah. Wa mimma razaqonahum yunfikun, yunfikun. Maka dia pun ringanlah nak mengeluarkan kerana dia membenarkan apa yang Allah katakan dalam Quran. Nah, itu natijahnya apabila nafsu berjaya ditundukkan. tundukkan maka amalan pun mudah dilakukan yang lebih hebat amalan dia tidak ada lagi untuk Tampu tangan daripada makhluk Dia tak ada keinginan nak menunjuk-nunjuk Sebab apa? Sebab nafsu telah ditundukkan Bila nafsu dah ditundukkan, amalan dia Malah kata ulama Allah tutup hijab amalan dia Seakan-akan dia tidak beramal Tetapi dia beramal Kerana dia tak nak jatuh dengan kebanggaan dia dengan amal Hati-hati Yang ini kita kena perhalusi Jadi insyaAllah saya kira cukup setakat itu dulu perbincangan kita pada malam yang penuh barakah ni. Insya-Allah kita bertemu lagi pada siri yang akan datang esok ada lagi insya-Allah. Mudah-mudahan Allah rahmati kita semua, mohon ampun, mohon maaf di atas segala kekurangan, Terkasa kata, terkurang bicara. Hanya Allah Taala sajalah yang mampu menyempurnakan perbahasan kita pada malam yang penuh barakah ini. Aku laqul haza wasafullazim li walakum. Wa bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asur. Innal insana lafi khusur. Ila ladhina amanu wa amin salihat. Watawasabil haqq. Watawasabil sabr. Wallahu alam bisawab. Takbir. Allahu akbar.